Kisah bermula dengan 6 orang sahabat. Setelah sekian lama terpisah, akhirnya mereka bertemu semula di tempat kegemaran mereka. Namun, di hujung meja ada satu kerusi yang kekal kosong. Hidup perlu diteruskan, tetapi kenangan tetap hidup bersama mereka yang masih tinggal. Saksikan kerusi kosong. Kalau satu tambah dua. Tapi mungkin dia akan suka 4. Dia? Tak apalah kan, 1 tambah 2, 4 lah. Billy, dia selalu datang lambat. Kadang-kadang kelas dah nak habis baru nampak dia muncul. Sampai-sampai tak bersalah pula tu. Dia semua bagi fit home. Padahal baru bangun. Tapi kita kena tetap tunggu ikut. Dia kan kadang-kadang naik train, kadang-kadang naik motor. Macam-macam cara dia nak sampai kat sini. Tapi tu lah, sekarang ni dia tak sampai-sampai juga. Aku ingat lagi baju kotak-kotak yang dia selalu pakai. Hari-hari warna lain. Dia selalu kata, ni signature aku. Tapi lah ni, kemeja tu hanya dalam gambar saja. Oh weh, lepas tu kalau bak makan, dia lah nombor 1. Lepas tu, kalau makan kita pun dia makan. Dia lah sok modok ya. Melah aku makan nasimu. Bebek suka kuat dah tu. Hei, Billy. Billy kan, lawa dia kadang memang merapu. Tapi kalau dia tak ada, vibe tu kan jadi lain. Macam ni. Billy, hari ni kita duduk macam biasa. Tapi kau, masih kau kosong ni. Sunyi tu. Kuat sangat. Itu, mereka kata kalau mu tak ada, kena teriak. Tapi macam mana aku tak teriak? Sebab kehilangan ilmu ni mungkin kecil, tapi besar di sisi hati rasa sayang aku. Aku harap semua ni mimpi. Tapi bila bangun, tetap ada kerusi kosong tu. Tetap ada ruang yang takkan terisi. Grup WhatsApp kita masih ada nombor. Aku tak buang. Sebab rasa macam masih baca semua chat kami. Aku simpan lagi semua video lucu dia. Sebab malam-malam aku sama tengok. Tu je cara aku nak bagi dia ada rasa dekat dengan kita. Hang hilang diam-diam Billy. Tapi memori hang tak pernah hilang. Hang duduk dalam setiap tawa dan nangis kami. Sejati tak pernah benar-benar pergi. Mereka hidup dalam kenangan yang tak akan mati. Untuk Billy, kau bukan sekadar sahabat, tapi kau sebahagian dari siapa kami sekarang. Kau mungkin dah tak ada depan mata, tapi kau kekal dalam hati kami selamanya.